ke atas peluang untuk saya turut berbahas dalam input Round 6 Perbakalan Tambahan 2014. Saya hanya akan menyentuh dua isu, isu utama. Pertama, berkait dengan perbelanjaan yang kita laksanakan kali ini, walaupun perbelanjaan tambahan lah sebanyak RM41 bilion, bukanlah angka yang besar, tapi seperti yang saya sebut tadi, kerajaan harus prihatin ya dengan hutang kerajaan pusat peratusannya kepada KDNK yang lebih 50% sejak 2010, dan kalau diambil kira contingent liabilities mencecah 70%. Jadi diambil kira juga dengan laporan Bloomberg yang saya sebut awal tadi, speaker sebelum speaker menjadi pengerusi, iaitu peratusan hutang jangka masa pendek daripada KDNK sebanyak 15.2%. Ini merupakan kadar yang dicatat 2013, pada tahun 2013, yang lebih tinggi daripada Indonesia dan India, dan menjadi atau dijadikan kebimbangan oleh banyak penganalisa ekonomi, dilaporkan dalam Bloomberg. Jadi saya pohon kerajaan agar memberi sedikit perincian ya, bila kita bercakap tentang belanjawan tambahan yang diambil kira di sini, kebanyakannya adalah berkisar tentang pembukaan pejabat perwakilan baru, perbelanjaan untuk UiTM dan juga isu bayaran untuk subsidi ya. Walaupun perancangan ke depan adalah untuk memotong subsidi. Dan isu pertama, saya pergi kepada isu kementerian luar ya. Saya menanyakan soalan di parlimen yang telah dijawab oleh menteri berkait tentang pendirian Malaysia dalam isu hak kewarganegaraan masyarakat Islam Rohingya dan juga langkah-langkah bantuan kemanusiaan yang kita salurkan. Dan saya fikir walaupun wujud, namun memandangkan Malaysia lah yang bertanggungjawab memasukkan atau mencadangkan Myanmar sebagai salah sebuah negara dalam ASEAN, maka kita harus lebih prihatin dengan apa yang diperlakukan terhadap masyarakat atau warga Rohingya di sana. Selama 2 tahun ya, berterusan keganasan terhadap mereka, khususnya communal violence berterusan, sehinggalah tarikh 6 Jun banyak lagi kematian dicatat, lebih kurang 2 insiden pertama tu Datuk Speaker, 200 orang mati dan 140 ribu lagi yang hilang penempatan, atau they are called dengan izin displaced persons, kebanyakannya semua warga Rohingya. Dan saya nampak tidak ada kenyataan umum yang dikeluarkan oleh kerajaan, hanya sekadar sepucuk surat yang diberikan kepada pimpinan kerajaan atau junta Myanmar. Ini tidak memadai, kerana bila dikatakan isu kewarganegaraan kita tak boleh sentuh, faham, itu di bawah jurisdiction dan kuasa kerajaan Myanmar. Tapi pada masa yang sama, pembunuhan dan juga bagaimana mereka dimangsakan, termasuklah apabila mereka sampai ya, daripada Bay of Bengal, mereka melarikan diri sampai ke kem-kem pelarian di sempadan Thailand dan Malaysia. Di kem ini juga kadang-kadang mereka dilayan seperti binatang. Ada saksi-saksi yang menyatakan mereka ditahan sebagai dalam penjara, dan semua ini harus diambil kira oleh kerajaan dan kementerian. Bukan soal ada pejabat perwakilan semata-mata, tetapi apakah langkah-langkah yang kita sedang lakukan untuk menyelamatkan dan melindungi mereka yang paling terkesan. Di bawah PBB, United Nations, one of the most persecuted minorities are the Rohingyas. Saya buat kajian, Datuk Speaker, dan saya mendapati, menerusi dokumen yang didapati di mana? Di Perpustakaan Britain. Di Perpustakaan Britain, daripada satu dokumen yang berjudul dengan izin Description of Hindustan and the Adjacent Countries by Walter Hamilton, dibuktikan bahawa mereka menemukan the indigenous Muslim population in Arakan. First, in the advent of Islam, they came from the 1400s. Maksudnya mereka menemukan ya asal-usul warga Rohingya daripada 14,000, dan hanya pada 1785 the Burmese annexed Arakan. Jadi bukan apa, pada saya faham kesulitan kita untuk campur tangan dalam isu penganugerahan kewarganegaraan dan sebagainya, tetapi apapun mereka tidak boleh terus-menerus dimangsakan, dan saya pinta pihak kementerian agar membuat kenyataan mengutuk kepembunuhan dan juga semua tindakan zalim secara terbuka
pada masa yang sama memberikan perlindungan apabila mereka sampai ke dalam persempadanan Malaysia. Itu saya fikir satu isu yang amat penting, dan saya akan berikan sesalinan kepada kementerian untuk diteliti dokumen-dokumen sedemikian, ya. Isu yang kedua, Tuan Pertua, yang berkisar tentang subsidi dan potongan subsidi yang bakal menimpa Malaysia ataupun sudah dilaksanakan di bawah program rasionalisasi subsidi. Tapi yang saya ingin bangkitkan di sini adalah bagaimana kerajaan mahu menyediakan ekosistem supaya warga negara kita, khususnya yang daripada golongan berpendapatan rendah, dapat bersedia menerima cabaran yang bakal menanti, khusus apabila GST cukai baru diperkenal, termasuk juga dengan potongan subsidi yang berterusan. Bermula 2014, rakyat bakal menerima kenaikan tarif elektrik sekitar 14.89% hingga 16.9%. Ini bersambung daripada pengenalan kenaikan tarif pertama pada bulan Jun 2011 pada kadar 7.12%. Tapi daripada pengamatan saya, tarif elektrik naik, subsidi petrol, ya, mula dinaikkan harga petrol menerusi potongan subsidi secara berperingkat. Subsidi gula ditarik balik pada September 2013. Tapi subsidi IPP, sebentar tadi Ahli Parlimen Kinabatangan sudah menyebut tentang isu IPP. Saya rujuk berita terakhir adalah tentang kajian semula terhadap perjanjian pembelian kuasa. Saya mahu tahu di manakah komitmen kerajaan untuk memastikan syarikat-syarikat gergasi yang kaya raya ini, termasuklah Tan Sri Francis Yeoh, tidak lagi menikmati subsidi kita. Kerana daripada potongan yang akan dibuat bermula November oleh Menteri, saya tengok kenyataan terbaru akan menyelamatkan sekitar 9.8 bilion ringgit. Itu subsidi untuk semua pengguna kereta di Malaysia bermula November. Tetapi subsidi IPP masih tidak ada lagi berita. Kenyataan apakah yang akan dibuat, adakah ia akan dipotong, termasuklah perjanjian dengan the latest power purchasing agreement. Jadi ini harus dijelaskan dengan baik oleh Menteri, termasuklah untuk menunjukkan bukan sahaja rakyat yang disasar terlebih dahulu, tetapi konglomerat besar yang merupakan, kalau ikut kata-kata Tan Sri Francis Yeoh, kroni-kroni besar, ya, kerajaan. Saya juga ingin menanyakan, bila kita tidak menyediakan prasarana, maka kerajaan harus ambil maklum, ya, beberapa kebimbangan yang dilahirkan oleh pakar ekonomi. Kalau mengikut Merrill Lynch, laporan yang dikeluarkan tahun 2010, dengan dasar-dasar diperkenalkan oleh kerajaan, Malaysia akan menjadi sebuah negara yang muda dan miskin menjelang 2030. Tambahan, saya rujuk, dan sebelumnya Ketua Pembangkang telah menyatakan dalam sesi lepas, kajian daripada Pusat Kajian Kemiskinan dan Pembangunan Universiti Malaya, Profesor Dr. Fatimah Kari, beliau membuat, ya, sebuah rumusan hasil daripada kajian bahawa isi-isi rumah Melayu dan Bumi Putera yang miskin ataupun berpendapatan rendah adalah golongan yang bakal dan paling terkesan akibat daripada pemotongan subsidi oleh kerajaan, sama ada di bandar ataupun luar bandar. Beliau membuat satu model ekonomi yang menunjukkan bahawa potongan subsidi tersebut juga bakal meningkatkan kadar kemiskinan bangsa China dan India di bandar dan luar bandar, walaupun kesannya tidak begitu mendadak dibandingkan dengan golongan Bumi Putera. Kadar kemiskinan ini, Tuan Speaker, walaupun saya dah sebut, saya akan sebut sekali lagi, ya, dijangkakan akan kembali seperti pada tahun 1970 dalam tempoh terdekat atau sederhana sekiranya isu jurang pendapatan tak terkawal menerusi dasar kerajaan. Ditambah, ya, beliau tambah juga impak atau kesan dengan pemberian BRIM. Sama, ya. Jadi saya nak tahu apakah perancangan kerajaan, kerana bila kita ada data-data ini di hadapan kita, kita ada pembuktian, ya, yang dibuat adalah potongan subsidi yang masih menekan golongan bawah dan pertengahan. Jadi pada saya, di manakah rasional kerajaan? I mean,
kerajaan harus lebih responsif dengan kritikan, dengan maklum balas sebegini pada saya. Bukannya soal kita tidak menyokong pengurangan defisit, tapi pada masa yang sama, kenapa masih membisu bila bercakap tentang golongan IPP? Saya juga ingin menanyakan, kerana bila masa sistem baru dilaksana pada November tahun ini, kali terakhir kita buat ya atau dilaksanakan pemberian rebate menerusi pejabat pos, ketika itu Datuk Tun Abdul Ahmad Badawi telah memanggil ya, membuat satu tender terbuka untuk mendapatkan sistem two-tiered subsidy mechanism yang terbaik, dan ada beberapa syarikat yang memberi cadangan. Salah sebuah syarikat pada tahun 2008 adalah syarikat Dialog Group Berhad. Sudah ada sistem menggunakan pakai MyCard dan chip dalam MyCard supaya kita boleh mengenal pasti siapakah penerima yang nak beli petrol yang berhak dapat subsidi, berbeza dengan mereka yang tidak berhak, tidak layak mendapatkan subsidi. Akhirnya kabinet menolak dan mereka menerima sistem one off, iaitu rebate RM625 bagi pengguna kenderaan pada saya yang bawah 2000cc ketika itu. Tapi bagi pengguna kenderaan bawah 2000cc tidak semestinya miskin. Ada data-data lain yang menunjukkan kalau mereka gaji yang besar, kadang-kadang mereka beli kereta kecil. Ya, itu adalah realiti lumrah yang berlaku sekarang ini. Jadi saya mahu tahu daripada kerajaan, apakah sistem yang akan digunapakai? Yang kami dapat, ada beberapa syarikat yang ada senarai pendek, antaranya Datasonic Group Berhad. Mereka memberi proposal ya, dan mereka akan gunakan MyCard juga untuk melaksanakan skim ini. Malangnya, kali terakhir semasa skim MyCard ditolak adalah kerana kos infrastrukturnya yang terlalu tinggi. Jadi berapakah kos infrastruktur untuk digunapakai di semua petrol station petrol, dan adakah kos ini terpaksa dibayar oleh kerajaan? Ini harus kita jelas ya, harus diberi maklum kepada kita. Dan saya tak nampak satu pun penjelasan ke arah ini. Pada saya, sekitar 10.48 juta pengguna kereta termasuk 11.04 juta pengguna motosikal berhak mengetahui potongan yang akan berlaku dan apakah langkah-langkah kerajaan untuk mengurangkan bebanan mereka. Adakah kerajaan akan menggunakan kadar penggajian? Semua ini hanya boleh digunapakai kalau maklumat ini dimuatkan dalam sistem atau dalam MyCard. Tambahan Datuk Speaker, kenapa penting? Di Malaysia, di bawah National Automotive Policy kita, kita memberi atau menitik beratkan penggunaan private vehicle, kereta persendirian. Jadi pada saya, tidak ada lagi infrastruktur untuk pengguna jalan raya, sistem pengangkutan awam yang memadai untuk kita memaksa rakyat jangan ya, guna petrol berlebihan, jangan beli kereta. Sekarang ini bagi setiap satu kereta mewakili 3 rakyat Malaysia. Itu nisbah di Malaysia. Everyone can drive a car. Ya? Memang keadaan yang begitu serius ini haruslah memberi insentif kepada kerajaan untuk menawarkan penyelesaian yang bukan soal nak naikkan harga petrol semata-mata. Pada saya, you have to provide dengan izin, mungkin harus diambil kira pengenalan potongan subsidi selepas sistem MRT diselesaikan sepenuhnya. Ya, apapun, saya mahu jawapan daripada Menteri, khusus adakah syarikat Datasonic Group Berhad akan melaksanakan program sistem mekanisme subsidi ini dan berapakah bayaran kepada mereka untuk melaksanakannya. Dan akhir kata, saya fikir kerajaan harus prihatin dan saya minta sekali lagi agar kabinet mengambil kertas kerja yang disiapkan oleh Dr. Fatimah Khairi dan mengambil kira impak dan kesan. Saya boleh katakan beliau bukanlah anggota di Pakatan Rakyat. Dia seorang profesor di Universiti Malaya. Yang penting, her findings atau carian beliau akan memberi kesan dan merupakan carian yang amat penting bagi masa depan rakyat Malaysia. Terima kasih, Tuan Speaker. Ya, tepat 15 minit.